ada rarap kae no tariti farda ko bitak dulu lah farda ni tak sal tadi iya kena kisa kulve he wali ngaulat entap entap farda si dat tikite ana si dat tena ko tena ko fi enne si entap mo bagi hari ko bitak di dakam ni tetap dia pula entap enne si montap harri margala fafitti eshini sintatu fando shitunda jim amana te gadu bingunula amana mahalan godasi sanga odi yomal bakatu sala koma zo dewan bide mala boni bale ol ma ko pe sala lalik e nala alin sin odi yo sanga de pisa kuma da tawa bide amma ko pe mana boni bale kuni karora ko wagga fu kanin he kana dubi ana ji matuna da kandra kana da mamma ka tokko tujira bisham mitilla ga warabde jaldi si qamad katay akkat ma to abadu ikat ana mit abadu ikat Anaoya. Tokotu. Malanjere setan. Tokotu. Ana malanjere setan. Zenit. Molis. Zenitan lagi pada malanjere. Ati ajale. Yen warake duk du mali fije dunum fatan anjena. Jadi ni tegol. Makan itu gol beta. Ani jalan dengan tuan tanya, doktor ini mau wan tu gati je, nama ijaan ini lari ni, nanya dia. Kacan dia, silau biya kerat, harga gas ujung kau ber, ohi deh ni, bune, bane. Kan ini nojat, uji berbaca deh. Datang di bawah ini, datang di bawah ini. Malu, amma semua dia mah. Ya, ya Allah. Entah, dia ni berbaca cunga. Ini orang fuba. Ya Rab, rezeki yang kau nak bas. Nanti, entah. Mana boleh lukis sejuta? Sejuta orang jadi hundu maju, kudu saja. Sejuta. Populer tu. Ya. Lalik. Nampak kan? Anin. Tiada kapten aku yang kasih duit. Anu. Tiada nampak kan rasa duit. Kapten tu. Firan kau. Enyu tu duit beli nana nak kau jatuh orang boni berbaru. Enyu tu duit beli nak teri. Wan tak kau sejuta mai. Iro mana abah? Tab cuma. Kamar baru jat. Zam. Eh, tu sih fikir ni, dah ni. Baik, ya tu. Doa yang kat dia baik malah, nusmat.
Do I even get it? In this man, I'm gonna give it to the apago. I'm a sanka. I shook him as a dumb day. My body bunny. I'm a copy of my mother. But I gave it to the apago. I did not want the laga. When you got out of government. Buddy. Kuni sangka aku masuk domam di sini, alma aku pesu berbada. Tole. Kuni karoro gak aku dani. Tole. Ne aku mintu jatuh minat, mega tiba alta sangka aku masuk domam di sini, alma aku pesu kan. Sangka aku masuk domam di sini, alma aku pesu sangka. Aku tiba azu. Kuni hoji kan kot. Hoji kot. Yo berada cep. Yo berbaju dah teh. Nampi sudah dite. Garuyu. Tari sangka kan. Kuma di bala mati bahasa lah. Mau kuma di bahasa di bahasa kan aku. Dia kamu jawab. Kan mau apa nukal mau kopi. Eh, toleh. Lala, sangka di bahasa. Sangka izin. Kasi, kuma sa dua mampit tani itu. Fidani kalma kopi sedangkan. Ugun ni kalama. Anjeca. Sangka kan. Arshi, kuma sa di nambas. Kuma sa di. Guru jinnya hari. Bayes. Guru sedang. Buana rana lagi nak. Mega bahasa. Kisara sebab ini. Kuwa sadit nambah saja. Ati bawa malu bu ambil tu. Akamit. Malam balik so abah tu. Ati bawa malu baru dah kau malu bu ambil tu. Eh kisara malu bu anak rani kenat. Injen ne. Akam sedih. Semasa sadit nambah saja anjir tu. Miti. Zero tak kati kau beram di semalam malam bisanya abah tu. Izio malam. Izin lah deh uji kau bete dengan naft. Akan ani miti. Akamin. Macam ni. Tiru, somba, kali, kate, ira, kakak latir raya, di mana? Wambrati mit. Akas, akas itu kakak latir raya. Iya. Karena aku, ino jatuh jatuh kemarai. Nano jatuh, nano jatuh uji kau tu. Bagaimana? Tole. Sangga, macure, garaj, kali, tirufi, somba yet. Zero nak takati aci kuman. Malay wambrau wambalik sini. Uji kau nundi zero kena timbal. Timbal. Hujin kun hundi zero kanat timbayan ni. Timbayan ni. Takat tiko. Atu zero. Kaba amale bu ambil na tu zero. Akamit. Ati madan ke zero. Kaba amale bu ambil. Garu aku hujin itu tu akan. Akat aku hujin itu tu. Tiz ini kan kau di na pizza. Nato jete ini takat. Na pizza. Ati garu orang kaku dani mide. Garu orang lagi kaku dani bintat. Jadi dari kaki aku. Dari insinjari. Malam balai si. Ba mal tak. Badi insinjari. Badi. Karo rako gagu dani sekian ni kurang keset. Abu yawak. Kali esas dekat, hari esas dekat. Ujira dimu mau kau tiup, dimu mau kau rota gitu untuk. Malu yo kak kena balik sini. Nakalut. Dem. Betul.